Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video ulasan pada Amans.my. Hari ini kita ada ulasan untuk sebuah kamera pintar, iaitu Samsung Galaxy Camera. Samsung Galaxy Camera ialah sebuah kamera pintar yang diperkasakan dengan sistem operasi Android Jelly Bean. Jadi sebelum kita memulakan ulasan ini, ada baiknya jika kita try untuk boot up untuk melihat berapakah masa yang diambil untuk boot up. Jadi anda ada sedar pun boot up. Jadi mari kita berbincang tentang spesifikasi telefon ini. Kamera ini diterapi dengan pemproses 1.4 GHz dari Colgate Exynos sebanyak 4 teras, RAM sebanyak 1 GB, skrin sebesar 4.8 inci, LCD, bukannya AMOLED seperti yang ada pada kebanyakan peranti Samsung. Kamera hadapan 16.3 megapiksel dengan flash. Muatan dalaman 8 GB, tetapi anda boleh menaikkan storan dalaman sehingga 64 GB dengan menggunakan kad micro SD. Jadi mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Seperti biasa, pada bahagian belakang kita ada skrin sesentuh 4.8 inci, butang fizikal untuk mengambil gambar, zoom in dan zoom out, butang kuasa, pop-in flash, pop-up flash. Pada bahagian bawah kita ada biasa untuk menggunakan tripod, slot untuk micro HDMI. Ini pula ialah bateri 1650 mAh, slot untuk micro SIM dan juga slot untuk kad micro SD. Ini ialah slot untuk micro HDMI. Jika saya boleh zoom sebentar jika anda mahu lihat dengan lebih jelas. Baik, pada bahagian kanan kita ada slot untuk micro USB untuk mengecas dan juga pemindahan data, dan juga port untuk headphone. Bahagian kiri kita ada butang untuk pop-up flash. Baik, mari kita lihat. Ini adalah antara muka default apabila anda membukanya, iaitu antara muka kamera. Jika saya boleh zoom in sikit. Okey, pada bahagian atas kita ada home button untuk kembali kepada home Android. Bahagian atas kita ada beberapa option seperti menggunakan kawalan suara untuk mengambil gambar, flash, kita ada timer untuk beberapa saat untuk timer, dan kita ada pemilihan mode mengambil video pula. Kita seperti anda melihat full HD 30 frame per second, HD 1280 30 frame per second, mode slow motion ataupun sharing. Dan kerana ia sebuah peranti Android, anda juga mempunyai fungsi yang sama seperti yang ada pada Galaxy S3 ataupun Note 2, iaitu share shot, body photo share atau chat on photo share. Selain pada itu, seperti yang ada pada kebanyakan ada pada Android ialah filter terbina dalam ketika mengambil gambar. Black and white, sepia. Dan juga pada bahagian kanan, jika anda lihat ada sebuah butang tertulis mode di situ. Jadi anda boleh pilih untuk auto, smart ataupun expert, iaitu kawalan manual. Untuk smart, jika anda boleh lihat ada light trace, firework, dan jika anda ada, dia turut didatangi dengan penerangan tentang apakah yang boleh dilakukan dalam mode-mode preset ini. Dan antara muka ini yang saya kata smart tadi, anda juga boleh memilih sama ada untuk ia kelihatan sebegini ataupun dengan menekan butang pada bahagian bawah sebelah kiri, ia akan memaparkan efek-efek yang ada dalam bentuk grid seperti di sini. Dalam mode manual pula, anda boleh memilih untuk memprogramkan sendiri shutter speed, exposure dan sebagainya. Ia semua adalah sesentuh jika anda boleh lakukan, anda boleh rubahnya dengan sebegini.
tekan mode auto supaya mudah sedikit. Dan jika anda lihat, terdapat butang on screen juga untuk mengambil gambar ataupun untuk mengambil video. Dan apabila anda mengambil video seperti ini, anda masih boleh mengambil gambar ketika video dirakamkan. Dan seperti antara muka Android yang anda biasa lihat sebelum ini, ini adalah butang galeri. Anda boleh terus ke galeri dan melihat apa yang telah anda ambil. Dan inilah fungsi yang paling dinanti-nantikan oleh mereka yang mahukan sebuah kamera pintar, iaitu anda boleh berkongsi terus apa yang telah anda ambil melalui Bluetooth, chat on, Dropbox, email, Facebook, ataupun seperti saya yakin banyak orang yang membeli Galaxy Camera ini ialah dengan menggunakan Instagram. Saya zoom out sedikit. Ini adalah antara muka Instagram. Ini pula ialah antara muka Androidnya. TouchWiz yang agak custom. Jika anda lihat pada bahagian kanan ada application tree, dan bahagian kiri ada butang terus untuk kamera. Dan harus dikatakan, apabila daripada mana-mana pun anda dalam menu ini, jika anda menekan butang shutter di sini, ia akan terus melancarkan aplikasi kamera. Zoom sebanyak 21 kali jika tak silap saya. Dan daripada apa yang kami lakukan, dan kami melakukan beberapa percubaan, gambar pada zoom sepenuhnya pun masih lagi tajam. Okay, saya boleh buat demo sedikit, saya ambil gambar. Gambar yang diambil masih lagi tajam, tidak seperti digital zoom yang ada pada peranti Android, kerana ini adalah sepenuhnya optical zoom. Jadi ketajaman gambar dapat dikekalkan tanpa berlaku masalah pixelation yang saya yakin anda pernah lihat banyak kali sebelum ini. Dia kata ada widget di sini. Dia katakan anda mahu menggunakan preset yang dah ada. Selain daripada memilih terus daripada antara muka kamera tadi, anda boleh pilih daripada sini. Katakan anda mahukan siluet, tekan apply dan dia akan melancarkan kamera dengan mood siluet. Anda boleh lihat bahagian atas ni ada siluet. Jika anda mahu berubah semua, tekan semula butang auto dan dia akan menulis auto. Mungkin ada persoalan yang, antara persoalan yang kami terima daripada laman Facebook dan juga daripada entry pandang pertama kami beberapa bulan yang lalu, ialah bagaimanakah prestasi bateri. Dan kami rasakan daripada penggunaan heavy, penggunaan yang sangat berat, ia dapat bertahan di antara 7 hingga 8 jam. Itu adalah waktu, jumlah waktu penggunaan yang dapat kami buat jika mengambil gambar dengan banyak. Dan sekiranya anda tidak menggunakannya dan membiarkannya sahaja, terdapat fungsi yang dipanggil auto shutdown, jika saya boleh tunjukkan power di sini. Dia ada auto power off. Jadi walaupun ia sebuah peranti Android, jika anda tidak menggunakannya selama 1 jam, secara automatis ia akan menutup dirinya sendiri. Jadi tidak akan berlaku anda terletak foto dalam bag dan anda lupa matikan dan bateri akan digunakan. Ini tidak akan berlaku. Sekiranya anda mengaktifkan mode ini, dia akan menutup secara automatik. Jadi bateri akan bertahan dengan lebih lama. Bateri mari tak setakat ini. Ini dah fully charge tadi 8 minit. Dan oh ya, yeah, ada juga yang bertanya, jika kita ada SIM card, jika kita menggunakan wifi, adakah ia akan sepanjang masa activate? Dia ada sebuah fungsi yang dipanggil smart network di sini. Smart network membantu untuk mempertahankan hayat bateri. Ia akan mematikan mobile data dan juga wifi apabila skrin dimatikan. Jadi saya akan mengaktifkan mode ini kerana ia menjimatkan penggunaan bateri. Banyak juga yang bertanya, bolehkah Samsung Galaxy Camera melakukan panggilan telefoni? Jawapannya tidak, tetapi
kami selalu lihat orang menggunakan Viber dan juga Google Talk. Ianya agak canggung, tapi masih boleh dilakukan. Tapi panggilan telefon biasa tidak boleh dilakukan. Satu lagi persoalan yang kami terima ialah tentang expansion slot untuk memori tadi. Jika anda lihat, ada satu slot saja, iaitu ia hanya boleh menggunakan kad micro SD. Dan sekiranya anda ada kad SD, CF dan sebagainya, anda tidak boleh menggunakannya terus. Maksudnya jika anda ada kamera sebelum ini menggunakan kad-kad lain selain pada micro SD, ianya tidak compatible dengan Samsung Galaxy Camera. Ia hanya menggunakan kad micro SD. Jadi kita lihat prestasi menggunakan melalui internet bila jika anda mahu. Kita akan pergi ke Amans. Maafkan saya. Amans.my. Anda boleh melayar laman sesawang seperti biasa. Anda juga boleh bertwitter jika mahu, tiada masalah. Selain itu, ada juga beberapa aplikasi tambahan jika saya boleh tunjukkan kepada anda. Kita buka Smart Network. Okey. Didatangi dengan Photo Wizard. Fungsi S-Note pun ada juga pada ni, pada kamera ini. Paper Artist juga didatangi juga. Sudah terbina dalam, anda tidak perlu mendownload. Anda boleh melukis sebagainya mengikut keperluan anda. Jika anda punya nilai-nilai artistik. Dan juga let's see. Itu sahaja nampaknya. Google Now juga boleh digunakan walaupun agak aneh dengan menggunakan sebuah kamera. Jadi ini sahaja ulasan bawah tu ini. Ada boleh dikatakan Samsung Galaxy Camera hanyalah sebuah Samsung Galaxy S3 yang diberikan penggantian dari segi skrin, paparan skrin daripada Super AMOLED diubah kepada SLCD. Kamera yang dinaik tarafkan daripada 8 megapiksel pada S3 kepada 16.3. Kemampuan untuk melakukan zoom optical sehingga 21 kali. Bateri yang lebih kecil. Oh ya, baterinya lebih kecil daripada S3. Tak silap saya, S3 mempunyai bateri lebih kurang 2140 dan ini hanya 1640. Dan juga tiada kemampuan untuk melakukan panggilan telefoni. Harga saranan yang kami terima ialah RM1,800 dan ianya jauh lebih mahal daripada apa yang ada pada daripada sebuah S3. Dan agak mahal untuk sebuah kamera yang saya rasakan masih belum mampu untuk bersaing dengan point and shoot camera yang ada di pasaran seperti Panasonic Lumix LX3. Kami ada gunakan sebelum ini dan jika anda tengok ulasan, ada beberapa contoh gambar yang kami lakukan perbezaan. Dan saya rasa orang yang membeli Samsung Galaxy S3 ialah orang-orang yang mahukan gambar Instagram yang cantik, dan kami tidak boleh sangkal bahawa gambar yang diambil menggunakan Samsung Galaxy Camera ini lebih cantik daripada yang diambil menggunakan peranti-peranti Android lain. Jadi sekian saja untuk waktu ini ulasan untuk Samsung Galaxy Camera, sebuah kamera pintar yang diperkasakan dengan sistem operasi Android Jelly Bean. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada kami, sila langgani channel YouTube kami. Saya Oberfin, jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.